Saro. Oh, Saro. Hei, aku mau hulok. Ai suwe kok mek we. Mek so geli tekok ya Saro eh. Saro. Tak dengar kau mek panggil. Ya. Aku buat ambil ai suwe kok mek star Nanti dulu go, Mek. Saro udah pilih baju nih. Nak bakal mana? Tak tahu nak pergi jumpa gewe. Oh, ya. Dah kita suruh ni kok. Suruh tunggu sama. Dia dengan gewe. Cepat mu ni. Datuk ni kok. Gahilah nyuruh. Suruh Mek kat mana amanya? Sarah he. Aku mungkin mek ai suwe kok mek we. Mek so geli teko ya batuk. Suka tak erok ni Saro. Bapa tu Mek diri ya, Mek. Kaki ada tu tak ada dok tepok dia. Nak pergi mek kena Saro. Mek tak erok. Nak jalan lagi tak erok ni batuk geli teko ya Saro eh. Mek tu tahu sama. Kalau jalan kaki di ngumpak kau mau orang tu, gagak. Aloh, Saro, mu ni kat deh. Kerah mulut kalau dengan aku mu deh. Aku ni mak mu ni Saro, tak ada. Nanti nak pergi Mek. Datuk ni. มีดีโจ๊กครับทำจากข้าวหอมมะลิแท้100%มีออยและฮาลาลรสไก่มีต้นหอมแครอทอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนเร่งรีบกินได้ทุกเวลา Bismillahirrahmanirrahim. Nasi air ni boleh makan belakang. Budak, orang tua, werung boleh makan semua. Ada halal. Batuk tu lah dia pun. Bismillahirrahmanirrahim. Makan molek tu apa habis lah tu. Hei, Saro. Pernah amanya yang nak nyuruh pula tu. Lola, Datuk ni serabut perut weh aku. Saro, hei. Mek suruh nak makan nasi air ya Saro. Aku mau buat kau mek weh Saro mek nak makan weh. Ni nak makan go tu, ni nak makan go ni. Dengar tu supaya budak kecil. Alah, mek demen ni Saro. Mek tak erok ni tengok panas uak kan ni ha. Alah, muak boleh semakut tak apa dah kok mek nasi air tu. Mek lapar nasi air ni Saro. Mek geli tekuk nak makan nasi butir Saro nak kena kasih air. Tu mek kaki tu jolok dah tekuk tu lo. Nyok gatannya teh. Nanti betah Saro nak buat. Alah, Saro ni kok teruk sungguh nak mu. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Habis. Alhamdulillah. Sedap. Hok ning nak ambil bawa pergi kau mak angah mung weh. Bunyi kata duduk wak batuk, demam, marah tu duduk main hujan. Bismillahirrahmanirrahim.
Waalaikumsalam warahmatullah. Oh, Kak Ye. Heh, Ye, mari mana, Mari cari mak angah mung lah. Kata duk batuk, duk buat demam. Lepas tu, bawa mari midi coklat nasi air ke mak angah. Ha. Oh, mujur lah, Ye. Mak Angah mu pun dah nyabar dah. Nak kasih air ke suruh Sarah buat tu. Tetapi Sarah dah ke mana, tak tahu lah, Ye. Oh, tak ada ni. Molek lah makan nasi air kau. Dia geli tekok. Gitu kan kita nak makan barang panas-panas. Oh, ya terima kasih banyak lah, Ye. Bermolek lah Mak Angah nak makan dah ni, Ye. Oh. Hey, Ye. Aku mau huluk air panas ke Mak Angah setau, Ha koyak. Ha tu wek kulit dia. Ya ada sudut dah. Ada dah. Apa tu aku mau pergi tak, Ye? Aku tak nampak, weh. Gak koyak lah. Tu. Patut keting, Ye. Oh, batin ngai lah ni aku ni. Ganonya boleh kau duk batuk ada meh gitu Aduh, nanti atas lagi deh. Mau buat air panas dulu. Ngano kena oyak tak lagi. Kemarin hujan lebat, Ye. Mak hujan kaki nak ikut kapur nak pergi ngupak ke mai kena hujan demeng. Cekak lah berjalan nak pergi mengupak. Kalau berjalan pergi masa sejak gitu tak apa. Kucah-kucah gitu. Bau sedapnya Kak Ye mu, Bau sedap. Ada halah. Oh. Boleh makan haye. Oh, mudah, Ye. Oh, nak ingat apa yang nak gapo. Dah, tak ada payah apa dah. Bubuh air panas kok. Kucah-kucah kok makan. Mengatik, Ye. Dah, ye kenyai dah. Bismillah katik. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Sedap, Ye. Sedap. Sedap, Ye. Kok makan. Mun atik ke? Dah, tak amoh. Makan dah. Kok makan. Oh, sedap sungguh, Ye. Terima kasih banyak lah, Ye. Muai ke Mak Angah. Aku tak sedih lah. Tak sedih buat sedih teriak lah. Makan kenyai tu makan kenyai. Aku pun tak terlupa mu Mak Angah. Orang tua, okey? Deh, kalau dia misalnya bewah, siapa nak bergula? Dia tak ada mu. Sampai tu lah aku tak terlupa mu Mak Angah. Midi coklat ada halal. Buat dengan haye. Oh, sedap sungguh lah, Ye. Tak apa dah tu. Sedap tak sedap. Makan mek lah mu mek oh. Aku buat dah ni. Panas weh. Tu. Mek. Nasi air sudah dah ni. Lah, Saro. Saat ni mak suruh muka buat si air ke? Gai senyak. Hamak mu tak ada buat si air. Betul lah Kak yang mahal kok. Mak makan si air dah lah. Tahu gini orang tahu awak makan. Orang makan diri lah kalau mak tak segak. Mana? Yo. Faridah tu bed dah hospital. Weh, cubek dah. Duduk rumah dia. Oh. Gih kita nak pergi ziarah ya. Weh, gigi nak gigi. Kak Ayah kata nak bawa pergi midi coklat wi ke dia lah ni. Nasi air wi dia makan. Ha ni hok mak angah. Ya. Tak. Alah. Batuk
tu dah. Kena makan hubat hari tu mak ngah. Oh, no. Tak adalah duk mahal hujan pun. Kita tua dah. Aku mau jaga berakhir lah ya oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tamu Farida? Allah. Oh, dah? Ya. Oh. Dah tu mau hospital dah deh. Ha. Lagu mana tak dah tu hospital. Alhamdulillah, mak angah mu. Oh. Segar molek dah lah deh. Segar molek dah. Masya Allah. Mana kok gemuk sikit dah deh. Ha lah. Dah. Gena Ni, tu. Kak Ye bawa mari mi di cokap nasi air kedah. Berapa kok ni Kak Ayah ni? 13 kop so. Lah, murah ya. Pas kita nak pergi beli mana ni Kak Ayah ni? Kalau nak beli di kedai locek dekat dengan rumah.